Astro meluaskan program Astro Kasih Knowledge Zone AKKZ ke Sarawak bertujuan membantu kerajaan membangunkan negara, rakyat dan juga komuniti. Inisiatif Fasa 2 AKKZ ini membabitkan pelaksanaan sebuah eco-village. Pendidikan bertujuan memupuk pembelajaran sepanjang hayat menerusi pendekatan praktikal secara terus dengan pertanian. Pelancaran fasa kedua AKKZ itu dilakukan Menteri Pembangunan, Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim di Kompleks Lembaga Kebajikan Anak-anak Yatim Sarawak, Peryatim di Kuching. Menerusi program itu, sukarelawan Astro Kasih melengkapkan perpustakaan dan eco-village di Peryatim. Menurut Rohani, usaha Astro menerusi program AKKZ ini perlu dicontohi oleh badan-badan korporat lain sebagai memenuhi tanggungjawab sosial mereka kepada masyarakat. Jadi kementerian saya terus aktif dalam menganjurkan program-program kemasyarakatan bersama komuniti setempat di seluruh Malaysia. Justru penglibatan badan-badan korporat dalam program-program kemasyarakatan sentiasa kami alu-alukan. Sebab saya selalu menceritakan bahawa tangan kami dua kerat, tangan kementerian dua. So we don't mind to have extended arms from all our strategic partners. Sementara itu, pengarah hal ehwal Community Astro, Datuk David Yap berkata, program fasa kedua AKKZ merupakan elemen terpenting yang mendasari setiap inisiatif yang dilaksanakan oleh kerajaan. Kita ada aktiviti di seluruh negara. Kalau setakat Sarawak pun, kita ada hostel di Sungai Paku. Minggu depan pun kita di Miri. Kita buat konsert untuk sekolah Cina. So, dia pelbagai. Bukan satu masyarakat, kita merangkumi semua masyarakat dan semua negeri.